Sebagai persediaan menghalang serangan tentera Jepun di Tanah Melayu, khususnya kemarahannya ke Pulau Singapura semasa Perang Dunia Kedua, British telah merangka beberapa strategi pertahanan. Antaranya ialah dengan membina kubu-kubu seperti pillbox, kubu bawah tanah dan mewujudkan coastal battery. Menurut jangkaan awal oleh pihak British, tentera Jepun akan menyerang Pulau Singapura melalui laut, iaitu dari sebelah timur pulau tersebut. Untuk mendepani serangan dari kapal-kapal perang Jepun, British telah membuat persediaan yang agak rapi dengan membina coastal battery di beberapa lokasi yang difikirkan sesuai dan dikatakan akan menjadi pelindung Singapura, iaitu Fortress Singapore. Untuk mengukuhkan lagi pertahanannya, terutama sekali bagi melindung Naval Base di Sembawang dan Calder Harbour di Pulau Tekong, pengerang bateri dianggap sebagai pelengkap sistem pertahanan di sebelah timur Pulau Singapura. Pengerang bateri di Tanjung Pengelih merupakan satu-satunya coastal battery yang berada di selatan Tanah Besar Johor. Cadangan pembinaan pengerang bateri di Tanjung Pengelih agak menarik untuk disingkap sejarahnya. Ia bermula di awal tahun 1927 bila bahang bakal meletusnya Perang Dunia Kedua semakin hangat diperkatakan. Lieutenant General Sir Webb Gilman bersama dua pegawai kejuruteraan tentera British telah dihantar ke Singapura atas cadangan Committee of Imperial Defence atau CID untuk meninjau sistem pertahanan yang ada dan menaik taraf sekiranya didapati perlu. Kemudian, pada bulan November pada tahun yang sama, Gilman balik ke England dan membentangkan hasil kerja lawatannya kepada subkomiti yang dipenguruskan sendiri oleh Gilman. Gilman dan ahli-ahli Suruhanjaya telah membuat kesimpulan bahawa perancangan pertahanan yang ada di Singapura dikatakan telah mencukupi, malah lebih dari cukup untuk menghadapi serangan dari tentera Jepun ke Singapura, sama ada datangnya dari darat, laut maupun udara. Cadangan untuk menubuhkan bateri artileri di pengerang mendapati tiada keperluan untuk melindungi sekitar kawasan tersebut. Laporan yang disediakan oleh Gilman berbunyi, "Now that the Admiralty are proposing to block the Calder Passage, we agree that it is unnecessary to have any 6-inch guns and lights at pengerang." Dan pada 2 April 1928, ketua staf yang telah menerima cadangan jawatankuasa kecil supaya cadangan membina coastal battery di pengerang dibatalkan. Namun, perkara yang menarik mengenai keputusan awal tersebut ialah maklumat utama yang digunakan bagi menyokong keputusan akhir itu sebenarnya cacat ataupun flawed. Melalui satu siasatan yang dibuat, mendapati laluan Calder di Pulau Tekong sebenarnya cukup dalam dan membolehkan kapal pemusnah musuh boleh melaluinya, manakala anti-motor boat boom tidak akan memberi kesan kepada kapal perang musuh. Dan faktanya, pihak British tidak pernah langsung memasang anti-motor boat di laluan tersebut. 9 tahun kemudian, segalanya berubah bila mana Lieutenant General William Dobie mengepalai ketumbukan tentera di Timor pada tahun 1936. Dobie memaklumkan kepada pejabat perang di London bahawa pertahanan di seberang Timor Singapura sangat lemah dan berbahaya. Dobie menyatakan, "I think it is imperative to put an additional battery on pengerang. This will greatly strengthen position generally, and in addition would provide direct defense of channel through Calder Harbour." Antara pandangan dan cadangan oleh ketua-ketua tentera pada masa itu, bateri pengerang memerlukan kekuatan anggota artileri, manakala Dobie mencadangkan supaya setidak-tidaknya pengerang dipertahan dan dikawal oleh pasukan infanteri sama ada bateri di situ atau tidak. Menurut Dobie lagi, jangan sekali kita lupa bahawa pengerang merupakan pos pemerhatian utama di selatan semenanjung. Antara lain, kelebihan penerimaan cadangan pembinaan pengerang bateri di Tanjung Pengelih ialah ia memberi lapisan pertahanan kepada jalan air ke pengkalan tentera laut selain melindungi Calder Harbour di Pulau Tekong. Bateri pengerang juga memberikan broadside shoot untuk melawan end-on-end shoot dari Pulau Tekong dan lingkungan tembakan utama pada sudut sebelah kanan Pulau Tekong. Akhirnya, pengerang base Coastal Battery mendapat perhatian pihak berkenaan.
Walaupun tidak dapat dikenal pasti bilakah tarikh bermulanya pembinaan dan tarikh siapnya pengerang bateri di Tanjung Pengeleng, adalah dianggarkan pembinaannya bermula sebelum Januari 1939, iaitu lebih kurang 2 tahun sebelum tentera Jepun mendarat di utara tanah Melayu. Manakala kos pembinaan pengerang bateri di Tanjung Pengeleng mencecah £60,000. Namun, sepanjang serangan tentera Jepun, terutamanya sekali sewaktu menyerang habis-habisan Pulau Singapura, tentera Jepun telah mengubah taktikal serangannya. Di bawah pimpinan Jeneral Tomoyaki Yamashita, serangan digerakkan dari arah utara dan barat daya pulau tersebut. Sehinggalah 15 Februari 1942, bila mana Pulau Singapura jatuh ke tangan Jepun dan penyerahan tanpa syarat oleh tentera bersekutu diketuai British di bawah pimpinan Lieutenant General Arthur Percival, masih tiada berlaku serangan tentera Jepun dari arah timur pulau tersebut. Malah, sehari sebelum pihak berikat menyerah kalah, markah pemerintahan tempur Changi merekodkan pada jam 18.30 merupakan waktu pemusnahan, dan keadaan ini menyamai waktu pemusnahan kelekapan Spink Battery di Pulau Tekong. Begitu juga di pengerang bateri, meriam, bangunan dan peralatan penting dimusnahkan bagi mengelak dari digunakan oleh tentera musuh. Seminggu selepas menakluki Singapura, iaitu pada 22 Februari 1942, barulah tentera Jepun datang ke pengerang, memindahkan saki-baki anggota garisan British yang masih ada dan membawa mereka ke Changi yang tidak diketahui nasibnya. Sebenarnya, sebahagian daripada anggota tentera British di pengerang telah meninggalkan pengerang lebih awal ke destinasi yang tidak diketahui untuk menyelamatkan diri kerana tidak sanggup menjadi tawanan Jepun. Selepas British menyerah kalah, Lieutenant Colonel Nomaguchi dan Major Akiyama telah dihantar ke pengerang untuk meninjau kubu pengerang bateri di Tanjung Pengeleng. Dalam laporannya, mereka menyatakan bahawa kedua-dua meriam 6 inci dan 18 inci telah dirosakkan dan tidak boleh digunakan lagi. Namun, secara umumnya, kubu dan kemudahan yang ada di pengerang masih utuh dan boleh digunakan semula oleh tentera Jepun. Keadaan ini ternyata benar, di mana pada tahun 1944 hingga 1945, tinjauan udara berskala kecil telah dibuat oleh British. Tinjauan tersebut mendedahkan bahawa aktiviti tentera Jepun yang cukup besar telah dijalankan di kawasan pengerang. Misalnya, pos pemerhatian bateri BOP di Bukit Johor dan lain-lain kelengkapan masih wujud. Malah, kawasan pertahanannya telah dipersenjatai semula. Laporan risikan yang dilakukan oleh British menyatakan bahawa sehingga April 1945, terdapat 30 anggota tentera Jepun, 50 anggota tentera campuran, 12 anggota polis dan 300 orang kuli tentera, iaitu buruh paksa. Laporan itu seterusnya menyatakan bahawa terdapat tempat pembuangan minyak, kedai makanan, kuartus pegawai dan 4 laras meriam serta 6 laras senapang AA. Manakala, orang awam tidak dibenarkan langsung menghampiri kawasan larangan. Sumber bebas menambah, malah terdapat kemungkinan stesen radar Jepun di kampung pengerang. Selepas Jepun menyerah kalah pada Ogos 1945 dan Menteri Luar Jepun iaitu Mamoru Shigemitsu menandatangani surat cara penyerahan kalah pada 2 September 1945 di atas kapal perang USS Missouri, secara rasminya mengakhiri Perang Dunia Kedua. Pengerang menjadi sepi dari operasi ketenteraan setelah tamatnya perang, dan pengerang bateri yang pernah menjadi kubu pertahanan British dan Jepun ditinggalkan begitu sahaja. Saki-baki bangunan dan kesan-kesan rangkaian sistem pertahanannya masih dapat dilihat. Walaupun pengerang dulunya bukanlah pengerang yang ada sekarang, ada kewajarannya sesuatu objek atau lokasi yang memiliki nilai sejarah sepatutnya dipulihara oleh pihak-pihak yang dipertanggungjawabkan. Dan sehingga kini, tidak nampak usaha-usaha ke arah itu. Tanjung Pengeleng adalah kesan tinggalan perang. Perang yang pernah menggoncang peradaban dunia suatu masa dahulu. Walaupun telah hampir 80 tahun berlalu, namun kesannya masih terasa sehingga kini.
Semoga Tanjung Pengelih tidak mengalami nasib yang sama sebagaimana di sesetengah tempat di mana tinggalan sejarah lenyap begitu sahaja.